A'udzubillahi as-sami'alimi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Apa khabar sedang penonton setia Tanyalah Ustaz? Biar tahu, jangan keliru, saya mengharapkan walau di mana jua anda semua berada, mudah-mudahan senantiasa dalam keadaan sihat walafiat, dirahmati dan disayangi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin, insya-Allah. Alhamdulillah, syukur Tanyalah Ustaz kembali bersiaran pada pagi ini untuk edisi 28 Muharram 1444 Hijri bersama dengan hari Jumaat pada pagi ini, pagi 26 Ogos 2022. Salam Jumaat. Penghulu segala hari, ayuh sama-sama kita memperbanyakkan selawat ke atas junjungan mulia kita, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua layak mendapat syafaat baginda sallallahu alaihi wasallam di akhirat kelak. Amin, insya-Allah, mudah-mudahan. Baik, ceritanya, skripnya, tajuk pada pagi ini sama-sama kita akan kupas. Sebagaimana anda para penonton saksikan VT yang telah pun kita sediakan sebentar tadi, bagaimana bahayanya satu kemungkaran yang Allah Subhanahu Wa Taala pernah dan juga telah gambarkan di dalam Al-Quran yang berlaku kepada kaum Nabi Allah Lut alaihi salam, iaitu tajuk kita pada pagi ini dalam bab Munakahat, Isteri Selera Songsang. Isteri Selera Songsang. Apakah yang dimaksudkan dengan tajuk kita pada pagi ini? Kita akan kupas bersama tetamu undangan kita, Al-Fadhil Ustaz Muhammad Hanafiah Abdul Malik. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang katanya Ustaz. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Saya dah lama tak digandingkan dengan Ustaz. Dan bila dapat tajuk macam ni Ustaz, rasa cukup mendebarkan. Banyak perkara yang akan kita bincangkan pada pagi ini Ustaz. Jadi kita alu-alukan kepada para penonton kita, sahabat-sahabat kita di Tanyalah Ustaz yang ingin mengajukan soalan dan juga kemusykilan berkaitan topik kita pada pagi ini. Anda boleh ajukan sebagaimana biasa menerusi panggilan bebas tol, talian bebas tol 1-800-88-1677, atau paling mudah terus sahaja tinggalkan soalan anda menerusi ruangan komen di Facebook Tanyalah Ustaz TV3, dan bagi yang menonton menerusi FB Live, jalankan tanggungjawab anda, tekan butang kongsi, sebar luaskan. Mudah-mudahan bermanfaat insya-Allah. Dan Tanyalah Ustaz juga bersiaran serentak menerusi TV3 dan TV9. Di TV9 kita lanjutan 30 minit siaran tambahan sehingga jam 8.30 pagi. Jadi terus dia menonton sehingga ke hujung rancangan. Al-Fadhil Ustaz, kisahnya pada pagi ini Munakahat, Isteri Selera Songsang. Mungkin sebagai mukadimah topik pada pagi ini cukup mendebarkan Ustaz. Tafadhal masykur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'in, syadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, wa nusalli wa nusallim hazal nabil karim sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Terima kasih Dai Anas. Alhamdulillah, bila kita bicara tentang isteri seleranya songsang, ini berkaitan dengan nafsu. Nafsu ni jangan dibuai. Kalau dibuai, dia akan menyebabkan seronok dibuai. Dan kemudiannya dia akan mencampakkan kita jatuh ke dalam lembah yang hitam, dalam dan susah untuk kita keluar. Jadi nasihat saya secara mudah dan ringkas. Kenapa benda ini telah dicatatkan dalam Al-Quran? Bagaimana kisah kaum Nabi Lut? Bagaimana ketika itu mereka melakukan hubungan sejenis, lelaki dengan lelaki, perempuan dan perempuan. Dan akhirnya kaum Nabi Lut dimusnahkan oleh Allah SWT dengan bala. Dan ringkasnya, apa saja yang berlaku zaman-zaman dahulu telah diperingatkan di dalam Al-Quran dan kemudiannya berlaku pada hari ini. Ini tanda-tanda kiamat. Kiamat akhlak. Kiamat, sebelum berlaku kiamat betul, akhlak kita telah kiamat. Kita telah mencabar Allah Ta'ala. Biarpun kita seorang Islam, kita mencabar Allah Ta'ala. Ustaz cerita sikit, sebuah pengalaman ketika tahun 2018 Ustaz dihantar ke Amerika Syarikat, dialog antara agama, dan juga telah melakukan beberapa pertemuan dengan ramai ketua-ketua agama di Amerika Syarikat. Salah seorangnya Rabai, dan Rabai ini adalah ketua agama Yahudi di Amerika Syarikat, dan salah seorangnya lagi yang berdialog itu adalah ketua agama Kristian di Amerika Syarikat. Ketika itu Ustaz bertanya dengan keadaan wajah yang terlalu lemah. Ketika itu Ustaz kena kanser. Dan Ustaz beritahu, tanya, wahai Rabai, wahai Father, apakah dalam agama Kristian dan agama Yahudi tidak ada larangan atau ada tak hukuman yang patut dijatuhkan kepada mereka yang melakukan hubungan sejenis? Ya. Mereka menjawab ada. Allah. Mereka jawab ada. Memang ada hukuman dan larangan keras terhadap penganut agama Kristian, sekiranya melakukan ini mereka ada hukumannya. Begitu juga dengan agama Yahudi. Mereka ada larangan dan ada hukumannya. Lantas saya bertanya, dia pun terangkanlah macam-macam hujahnya, tapi saya tanya, kenapa hanya Islam saja bersuara? Yeah. Dan bila Islam bersuara, terutamanya negara Brunei bersuara dan berkeras, dan ketika itu Brunei telah diboikot oleh dunia. Allah. Tetapi Brunei, alhamdulillah, dari sudut COVID-nya, dari sudut apanya, alhamdulillah terbatas. Dan kemudiannya apa yang berlaku, dan secara ringkasnya dia kata, kenapa Islam saja yang bersaudara? Akhirnya dia beritahu, di Amerika Syarikat, hak asasi manusia mengatasi segala-galanya. Allah. Human right. This is not human right. This is human wrong. And then kalaulah, saya kata, wahai Father, wahai Rabai, kalau kita tidak bersuara, tunggulah akan ada satu kemurkaan daripada Allah berbentuk bala yang akan kena seluruh penduduk dunia. Bersuaralah, speak out. Benda ni kena cakap bahawa ini bertentangan dengan agama Kristian, Yahudi, Hindu, Buddha dan semua agama dalam dunia melarang hubungan sejenis, terutamanya LGBT, lesbian, gay, bisexual, transgender. Bila kita sebut L, kenapa L terlebih dahulu? Lesbian berkaitan dengan tajuk pada hari ini. Dah berkahwin tetapi isterinya telah berzinah dengan wanita lain. Benda ni pengalaman hidup saya sendiri sebab saya melakukan kaunseling pada mereka, dan mereka sanggup bercerita bagaimana perasaan, bagaimana mereka melakukannya. Dan alhamdulillah daripada tahun 2012 kita telah melakukan kerja-kerja sama dengan pihak Jakim untuk kaunseling ramai di kalangan para isteri ataupun ramai di kalangan para wanita yang mengaku menjadi lesbian. Dan benda ni adalah satu perjuangan. Saya tahu apa yang saya cakap ni akan mendapat tentangan, kerana mereka merasakan mereka human right. Kami tidak melakukan jenayah. Kami bukan penjenayah. Kami hanya melakukan apa yang kami ingin lakukan. Dan kebetulan Ustaz baru balik daripada UK. Pada tahun 2018, 2019 awalnya bulan Februari Ustaz di UK, di England. Ketika tu Ustaz nampak sangat hatta di atas bendera-bendera dipacakkan, bendera LGBT dipacakkan di atas hospital, kerana kebanyakan mereka yang menjadi doktor di hospital-hospital tersebut, mereka adalah transwoman. Transwoman ni transgender, tapi lelaki jadi perempuan. Dan kemudiannya ada juga yang lesbian, mereka melakukan hubungan biasa saja. Dan kemudiannya di universiti-universiti besar pun seperti Oxford, seperti Warwick, mereka melakukan bendera sebesar-besarnya. Saya cakap dengan kawan saya sambil saya berbisik. Saya kata, kita akan ditimpa satu bala yang besar. Satu dunia akan kena. Tak ada siapa pun tak kena. Dan tak lama lepas tu kecoh, di Wuhan ada berlaku wabak COVID-19, coronavirus. Dan apa benda yang saya jangkakan tu berlaku. Dan alhamdulillah tuan-tuan dan puan, Malaysia tetap dengan pendirian. Pendirian kita adalah menentang LGBT. Isteri Selera Songsang adalah lesbian. Dan kalau kita sebut gay, lelaki yang berselera songsang, sejenis, dia melakukan hubungan sejenis. Begitu juga dengan LG, B bisexual. Dia berkahwin, melakukan hubungan sejenis, suami isteri. Tapi dalam masa yang sama, dia ada pasangan yang lain. Mungkin inilah yang kita nak bicarakan hari ini, isteri selera songsang. Dia bersama dengan suami dia, tapi dalam masa yang sama dia ada anak ikan ataupun dia ada pasangan wanita dia. Dan last sekali transgender, seorang lelaki yang menukar jantinanya menjadi perempuan ataupun seorang perempuan yang menukar jantinanya menjadi lelaki ataupun sekadar berupa lelaki. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, Allah melaknat mereka yang merupai perempuan, lelaki yang merupai perempuan dan perempuan yang merupai lelaki. Laknat di sini telah digunakan oleh pihak-pihak musuh Islam. Mereka mengatakan laknat. Kalau Nabi dah melaknat kamu, apa guna kamu bersama Islam? Allah Akbar. Keluar daripada Islam dan bersama kami. Dan kami akan tampung kos-kos tertentu. Allah. Ada perkataan itu. Jadi secara ringkas, tuan-tuan dan puan-puan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, tajuk ni tajuk yang panas. Kalau dibicarakan secara santai, mungkin tak sampai. Jadi saya terpaksa mengubah watak dan cara penyampaian saya supaya kita anggap ini adalah perjuangan bersama untuk amal ma'ruf nahi munkar. Kuntum khaira ummati ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ini jelas. Kita adalah sebaik-baik umat dan umat kita ni sekarang ni berada di akhir zaman dan nak kiamat. Dah ada kiamat akhlak. Kiamat akhlak ni, ya Allah, kita lebih hina daripada binatang. Jadi benda ni, kalaulah isteri kita, cuba bayangkan isteri kita jatuh cinta dan melakukan hubungan sejenis dengan wanita lain, sedangkan kita suami dia, dayus kalau kita tidak menentangnya ataupun melarangnya atau mengenakan hukumannya. Kes-kes macam ni terlalu banyak. Nanti Ustaz cerita bagaimana di Malaysia menangani masalah ini dan ada hukuman-hukuman tertentu mengikut mahkamah syariah. Wallahu a'lam. Masya-Allah, tabarakallah. Itu sebagai mukadimah permulaan topik kita pada pagi cukup mendebarkan sebagaimana pengalaman, sedikit pengalaman peribadi Fadhil Ustaz dalam mengendalikan kes-kes kaunseling kepada mereka-mereka yang terlibat dengan gejala songsang ni, Ustaz. Baik. Ceritanya Ustaz, kita ingin raikan soalan yang pertama daripada sahabat Facebook kita, Ustaz, dengan izin Ustaz. Sila. Baik, kita ada sahabat kita di Facebook, Nur Dahlia Biru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Golongan isteri yang bagaimanakah yang terlibat dengan selera songsang? Adakah isteri yang begini mempunyai anak ikan untuk memuaskan nafsu seks di luar tabii? Dosanya adakah sama seperti isteri itu melakukan zina? Mohon pencerahan Ustaz. Terima kasih. Biar tahu, jangan keliru. Nur Dahlia Biru ada tiga soalan kat situ. Yang pertama dia tanya, golongan isteri bagaimanakah yang terlibat dengan selera songsang? Yang lemah kawalan nafsunya. Mungkin dia mempunyai pengetahuan agama yang tinggi, tapi dia lemah dari sudut keimanan dia. Dia amalan okey, mengaji Quran apa semua, tapi lemah kawalan keimanan dia. Itu satu. Yang nombor dua, isteri yang kesunyian, kesepian, diabaikan tanggungjawab nafkah batinnya daripada suaminya. Maka ketika itu dia akan menjadi isteri yang tercetus bisikan syaitan. Cubalah, akhirnya. Dan nombor tiga, isteri yang terperangkap dengan panggilan, pancingan, golongan-golongan seperti sejenis ni. Ustaz guna perkataan pengkit, dan pengkit ni dia selalu banyak gunakan telefon. Dia tengok orang isteri ni apa semua, kena tinggal dengan suami, suami kerja dekat, banyak tempat jauh-jauh, dia hantar mesej. Dia orang, dan sekarang ni sampai tahap hari ni, yang baru ni Ustaz dapat laporan, dia telefon, "Assalamualaikum kak, jom kita keluar dating. Saya bawa kakak dating." "Oi, saya straight ni maknanya saya tak, saya memang tak melakukan hubungan sejenis." Maksudnya begitu. Dia kata, "Apalah kakak, boring lah hidup sebagai seorang perempuan, besarkan anak." So dia racun. Esok dia telefon lagi, lusa dia telefon lagi, dan akhirnya wanita ni, isteri ni terjebak dengan keadaan macam ni. Nauzubillah min zalik. Dan yang ketiga dia kata, dosa adakah sama dengan zina? Ya, hukuman dan dosanya besar kerana dia adalah zina. Wallahu a'lam. Allahu akbar. Insya-Allah tabarakallah, ni satu perkara yang cukup besar yang perlu sama-sama kita renung dan kita fikir, terutamanya para isteri di luar sana, dan insya-Allah kita akan ikuti sambungan kupasannya Ustaz selepas ini. Banyak lagi soalan akan kita raikan. Terus setia menonton Tanyalah Ustaz, biar tahu jangan keliru, kembali selepas ini. Alhamdulillah para penonton Tanyalah Ustaz, biar tahu jangan keliru. Kembali kita membicarakan topik pada pagi ini, Munakahat Isteri Selera Songsang. Dan kita masih lagi bersama bintang ilmuwan kita, Al-Fadhil Ustaz Muhammad Hanafiah Abdul Malik. Dan Al-Fadhil Ustaz, dia telah pun kupas dan juga Secara mukadimah awal tadi Ustaz, kita dah pun ada soalan sahabat kita yang bertanya daripada sahabat Facebook kita tentang, ialah bila sebut tentang selera songsang ni Ustaz, terkadang sesuatu yang di luar jangkaan. Pepatah pernah menyebutkan, aku sangkakan panas hingga ke petang, rupanya hujan di tengah hari Ustaz. Masya-Allah, tabarakallah. Disebut dengan istilah anak ikan Ustaz. Mungkin ada aplikasi ataupun teknologi media sosial yang menyebabkan, menyumbang kepada perkara tersebut Ustaz. Hari ini di media sosial kita, kita dekat Google Play saja, ada 17 aplikasi untuk mencari pasangan lesbian ataupun anak ikan lah. Dan sebelum berlakunya aplikasi ini, saya ada satu peristiwa. Seorang toke farmasi, dia sponsor pelajar-pelajar jadi nurse di ni semua. Dan itulah anak-anak ikan dia. Allah. Hari Sabtu Ahad dia ambil, dia take care. Caring is sharing. Bila orang perempuan termakan budi, akhirnya tergadai budi. So apa berlakunya, masya-Allah, dia melakukan zina dengan ni. Padahal pasangan ni tadi yang jadi sponsor pembelajaran beberapa orang pelajar ni telah mempunyai 2 orang anak. Allah. Dan kemudiannya adalah berlaku beberapa perkara, dan dia datang bertemu dengan saya. Saya kata orang yang sanggup bercerita tentang kisah silam dia dan rasa sesal akan kesilapan dia dulu, Allah akan ampunkan dosa dia. Syarat jangan mengulanginya lagi, bertaubat dengan taubat dan nasuha. Dan apa berlaku, dia kata dia spend setiap bulan sebelum berlaku aplikasi ni lebih kurang RM3,000 untuk kedua orang pelajar yang dia sponsor. Sebulan. Dan kedua orang pelajar tu saya temui, masya-Allah, punyalah cantik. Tetapi dia ni ada selera yang songsang, walaupun dia dah mempunyai 2 orang anak, dia tetap minat macam tu. Dan saya banyak, kalau dalam kes lesbian ni, dengan Jakim kita ada buat program, nama program kita Mukhayyam. Dan rata-rata mereka kata mereka sebenarnya dulu seorang yang straight, seorang yang mempunyai selera ataupun hubungan normal lah. Normal. Tapi apa yang berlaku bila mereka dapat sponsor, kakak angkat sponsor belajar itu ini, akhirnya mereka terlibat dengan hubungan ini. Sebab termakan budi, akhirnya tergadai budi. Dan kemudiannya ada bisikan, ini bisikan yang syok ni. Dia kata kau melakukan hubungan ni, kau tak mengandung, kau tak buang bayi, kau tak tahu. Dosa ni dosa kita 2 orang je. Kalau kita bertaubat pada Allah, selesai. Mereka terlalu banyak alasan yang boleh kata kokoh, tetapi mereka berada dalam keadaan kesesatan. Wallahu a'lam. Allahu akbar. Insya-Allah, tabarakallah tu. Kita doakan Fadil Ustaz, mudah-mudahan anak-anak kita, generasi kita, amin, dan kita semua mudah-mudahan terlindung daripada kemungkaran yang sangat-sangat mengundang kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala ini. Berikutnya Ustaz, kita raikan lagi soalan menerusi Muhammad Faizal bin Ahmad di Facebook. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Adakah faktor wanita lebih memahami wanita merupakan salah satu sebab perkara ini berlaku? Kerana ada di antara lelaki yang menginginkan pasangan mengikut kemahuan dan seleranya, tetapi dalam masa yang sama tidak begitu cakna apa yang pasangannya mahukan dalam sesuatu hubungan. Mohon pandangan Ustaz. Terima kasih. Caring is sharing Ustaz, macam betul Ustaz buat tadi Ustaz. Muhammad Faizal bin Ahmad, terima kasih atas soalan ini. Dan masya-Allah, wanita lebih memahami wanita, apa yang dia nak dari sudut seksualiti, dan juga belayan apa semua. Dan begitu juga dengan lelaki yang tak endahkan kehendak. Kadang-kadang si lelaki tidak menyampaikan kehendak isteri dengan baik, maka si isteri ada selera songsang. Nak pula ada orang yang pandai tackle hati dia, puji badan dia, puji dulu, dan kemudian dia melakukan hubungan. Ini adalah perangkap-perangkap syaitan melalui nafsu yang Allah ciptakan. Dan kemudiannya kita bila dah terlibat dengan ni, hukum dia zina. Bila hukum zina, kemurkaan Allah ada bersama kita. Tetapi ketika itu sepatutnya kita rasa, apa yang aku buat salah, dan develop perasaan bersalah tu hingga rasa berdosa. Berdosa aku buat ni, ya Allah, aku telah melakukan hubungan sejenis di belakang suami aku. Ya Allah, tolonglah aku berada, aku tak mampu nak keluar. Allah akan bagi bantuan. Tapi memang betul apa yang Muhammad Faizal Ahmad katakan, bahawa wanita, dia faham kehendak wanita. Ya. Laki pun faham kehendak laki-laki. Tapi kita tahu agama membatasi. Betul. So, apa pun dalam hidup kita ni, don't challenge your God. Jangan cabar Tuhan, jangan cabar Allah. Kerana benda yang dilarang itu, walaupun kita suka, tapi dia berbahaya. Ya. Wallahu a'lam. Allahu akbar, insya-Allah, tabarakallah. Jadi kadang-kadang perkara seperti naluri, keinginan kepada sesuatu yang pelik-pelik ni terkadang tak boleh dijangka, ustaz. Jadi ianya merupakan sesuatu perkara yang ada yang memberikan alasan bahawa ini dah fitrah kami nak buat macam mana, ustaz. Dia mungkin ada sedikit penjelasan dari sudut saintifik, kajian dan sebagainya, ustaz, pengalaman ustaz. Dia begini, kalau kita lihat, ya. Kalau kita faham betul-betul, mereka terjebak ini kerana mereka ada ujian. Ya. Semua manusia diuji. Anas kaya, handsome, akan diuji dengan kekayaan dan kehandsoman Anas. Ya. Saya sakit, diuji dengan kesakitan. Sahabat-sahabat di luar sana yang naluri dia berbeza, ya. Diuji dengan naluri. Naluri, keinginan, menggoda wanita, nak tunjuk dia hebat, aku betul-betul pengkit yang hebat, Allah. Aku betul-betul orang yang lesbian yang berjaya sebab aku boleh tackle ramai isteri-isteri orang. Businesswoman. Wah, aku businesswoman pula. Ya Allah. Terlalu banyaklah cerita. Kalau saya cerita pengalaman ni, sama ada dibenarkan di televisyen ataupun tidak, banyak berlaku di IPTS. IPTA. Benda normal berlaku. Tanpa menyebut nama, ustaz. Tanpa menyebut nama. Banyak. Dan apa yang berlaku, Masya Allah, seorang lagi yang beberapa semester, last term, untuk dapat kedoktoran, dari seorang doktor. Allah. Ya Allah, tiba-tiba terpengaruh dengan satu gerakan yang cerita aku usahawan yang berjaya, aku boleh buat perniagaan ni hebat. Motivasi di universiti-universiti. Dan akhirnya dia tackle seorang pelajar. Dan pelajar tu boleh kerana cinta, kerana terkenang jasa, termakan budi, akhirnya tergadai budi, tak habiskan pelajaran. Ibu bapa datang mengadu pada saya berdoa pada Allah agar dia sedar. Alhamdulillah, akhirnya dia sedar. Tetapi sayang, seribu kali sayang, sepatutnya telah hari ini menjadi seorang doktor, tapi tidak menjadi doktor. Dan ingat, gerakan mereka ini halus dalam memerangkap bangsa dia. Mungkin tuan-tuan dan perempuan, muslimin dan muslimat, apa pun saya boleh jawab, doa je lah. Doa. Akhir zaman ni dah macam kita berada dalam keadaan kritikal, terutamanya dalam seksualiti ni. Yeah. Dan mereka punya gerakan, katalah, adalah saya banyak berdialog. Baru tahun 2016 saya telah melakukan dialog antarabangsa LGBT di Universiti Negeri Padang. Dan ketika tu ada seorang dahsyat, Seorang hebat agama. Orang hebat agama, pakai serban, pakai jubah. Dia kata, Bapa Hanafi, saya ingin menyatakan bahawa dalam Al-Quran tiada larangan tentang melakukan hubungan sejenis. Laki boleh bebas hubungan sama laki, perempuan boleh hubungan sama perempuan. Saya terperanjat. Sebab dia memakai jubah dan memakai ni. Di pondok kami, di pesantren kami, kami benarkan hubungan sejenis kalau mereka suka sama suka. Saya kata, ya Allah, apakah kesesatan ini? Allah. Dia kata, apa yang berlaku dalam kisah Nabi Lut kerana paksaan. Dua orang laki-laki itu tidak mahu disetubuhi oleh laki-laki lain. Maka ketika itu Allah turunkan bala. Tengok dia koda. Dia pandai koda. Saya kata, ini kesesatan demi kesesatan. Lantas saya jawab. Dia kata, saya beritahu, kita bincang secara tertutup. Yeah. Sebab perbincangan kadang-kadang yang ini boleh menyebabkan dia malu ataupun dia lagi membenci kita. So kita lakukan perbualan tertentu, sejelaskan. Jelas, akhirnya dia faham. Dan kemudian dia, alhamdulillah, dia bertaubat kepada Allah dan pesantren dia mencegah untuk melakukan hubungan sendiri. Benda ni banyak berlaku sebab bukan sebab mereka kurang agama, tapi salah faham terhadap agama dan mereka mencari untuk menyalah fahamkan supaya orang ramai terlibat dengan mereka. Wallahu a'lam. Insya-Allah, tabarakallah. Jadi persoalannya, ustaz, banyak lagi sebenarnya yang berbangkit berkenaan dengan ialah stigma dan sebagainya yang perlu dibendung bagi orang yang nak berhijrah. Nanti kita akan bincangkan kerana kita ngeraihkan lagi soalan yang berikutnya, ustaz, daripada sahabat Facebook kita, Al-Syal yang bertanya. Baik. Bagaimanakah seorang muslim wajar bangkit terhadap muslim yang lain demi menyahut amar ma'ruf nahi mungkar dan gerakan fahaman liberal perlu ditentang. Dan yang kedua, adakah berjuang melawan hawa nafsu sonsang itu adalah satu jihad yang sangat besar di sisi Islam? Mohon penjelasan Ustaz. Auzubillah. Kuntum khaira ummati ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ada dua ciri umat Islam ni umat yang terbaik. Yang pertama, menyeru kepada kebaikan. Ada orang dia guna kaedah ustaz-ustaz ni pergi turun ke lorong-lorong, pujuk kasih sayang apa semua. Dia ada boleh. Belanja makan. Belanja makan apa semua. Saya lakukan tu dulu. Dan kita bersama pihak Jakim dan juga Jabatan Agama Islam, terutamanya JAIS dan juga Jabatan Agama Islam Melaka, Jabatan Agama Islam Johor, Jabatan Agama Islam, semua kita dah buat. Alhamdulillah, ada yang memberi kesan. Tetapi dakwah ni, dia ada dua kaedah. Betul. Ada satu kaedah lembut, ada satu kaedah keras. Sampai keras tu sampai berperang. Dan ada satu lagi kaedah, ya Allah, Masya Allah, iaitu kaedah doa. Kadang-kadang kita dah tak mampu nak buat apa-apa, betul. Kita tanda tangan, ya Allah, doa. Sebagaimana dilakukan oleh Rasulullah SAW terhadap Sayyidina Umar Al-Khattab. Dan akhirnya Umar memeluk Islam. Doa, nak cakap tak mampu apa, tak boleh, doa. Doa adalah antara cabang dakwah yang baik. Dan ingat, apabila pendidikan tidak berkesan, dakwah tidak berkesan, undang-undanglah sebaik-baik, sebaik-baik nasihat. Dan apa berlaku bila kita sebut macam ni, bagaimana seorang Muslim nak menyahut amal ma'ruf dan munkar menentang fahaman liberal. Aduh. Benda ni telah ditanam bertahun-tahun. Anas, saya tertarik dengan seorang profesor, iaitu Profesor Nakib Alatas. Pada tahun 1990-an, dia telah berkata, iaitu apa? Dia beritahu gini, apa saja yang berlaku sekarang akan datang sebuah rencana yang telah diatur. Kita ni sebenarnya terperangkap dalam caturan-pecaturan mereka. So, bagaimana kita nak menentang pahaman liberal ataupun LGBT ni, satu kerja yang kuat kena ada. Kita kena tegas sebab negara kita telah ditekan di beberapa kali, terutamanya persidangan PBB di Geneva satu ketika dahulu, dan banyak tempat bila rakyat Malaysia kata, ada seorang wakil Malaysia, seorang lelaki-lelaki, dia kata di sini golongan LGBT tidak diberi hak dan ditindas. Allah. Akhirnya perkataan Mukhayyam yang diadakan oleh Jakim itu, sedangkan tindakan Jakim itu adalah untuk apa? Untuk menyantuni, menyantuni dan untuk membantu kembali ke pangkal jalan. Wallahu a'lam. Masya-Allah, tabarakallah. Itu stigma negatif yang cuba dilakukan oleh segelintir pihak untuk memburuk-burukkan negara ini perlu dibendung, Fadil Ustaz. Dan juga mungkin ada yang menonton kita pada pagi ini, Ustaz. Banyak lagi akan kita kongsikan untuk topik Munakahat Isteri Selera Songsang. Terus dia menonton Tanyalah Ustaz, biar tahu jangan keliru, kembali bergabung selepas ini. Alhamdulillah, para penonton, ibu-ibu, ayah-ayah bakal penghuni syurga Allah Subhanahu wa taala. Terus kita berselawat ke atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Di hari Jumaat yang penuh dengan keberkatan dan kemuliaan ini, kita masih lagi berbicara dalam Tanyalah Ustaz untuk topik Munakahat Isteri Selera Songsang. Sesuatu yang perlu kita bicarakan pada pagi ini kerana ianya melibatkan kita semua dan juga mungkin anak-anak generasi kita. Kita minta doa supaya mudah-mudahan di hari Jumaat yang penuh dengan keberkatan ini, kita dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala daripada terlibat dengan kemungkaran yang boleh mengundang kemurkaan Allah Subhanahu wa taala ini. Baiklah, kita masih lagi bersama dengan Al-Fadil Ustaz Muhammad Hanafiah Abdul Malik. Dan Fadil Ustaz, kita mengucapkan jutaan terima kasih kepada para penonton yang sudi mengajukan soalan, yang sudi hubungi kita, Ustaz. Sama ada yang tinggalkan soalan menerusi Facebook, jangan lupa tekan butang kongsi, sebar luaskan, mudah-mudahan bermanfaat insya-Allah. Baik, ceritanya Ustaz, tadi kita telah bacakan dan juga Ustaz telah jawab sedikit soalan daripada Al-Syal yang bertanya, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, satu kewajipan kepada kita. Dan disebut juga tentang liberal tadi Ustaz. Mungkin ada perincian sedikit. Ada yang bertanya liberal tu apa Ustaz? Liberal ni adalah pahaman terbuka. Ya. Yeah. Dia terbuka selagi ia bukan berkaitan dengan jenayah, dia terbuka. Sehingga power liberal ini mengatakan satu dasar iaitu macam Pancasila. Semua agama itu sama dan serupa, menyeru kepada kebaikan sesama manusia. Allahuakbar. So secara ringkasnya agama tak sama dan tak serupa, tapi tujuan agama itu sama dan serupa. Cuma Islam adalah agama yang tertinggi dan terutamanya dalam mencegah fahaman liberal kita ni. Dan liberal ini selalu banyak dia kata kena dengan orang Yahudi ni, kita kena lemah lembut, lepas santun. Bagaimana mereka nak terima dakwah kita? Dan dia akan neutralkan apa saja hukuman. Takkan Tuhan itu sanggup memotong tangan, Allah dah cipta tangan apa semua. Dia akan liberal, dia akan dikornakan. Kalau kita sebut zina, dia sebut apa? Bersekedudukan. Dia akan lembut tahun demi tahun, sedikit demi sedikit, sehasta demi sehasta, sedekal demi sedekal, kita akan terperangkap dengan permainan fahaman liberal. Kononnya dia orang ni betul, dia orang ni baik. Baik belum tentu benar. Fahaman ni satu fahaman yang baik. Fahaman liberal ni fahaman yang baik, akhlak yang baik, tapi belum tentu benar. Macam kita nak tahu orang yang nak perangkap isteri kita supaya terperangkap dengan selera songsang, dia akan wataknya baik, dia akan simpati, memujuk, sian suami kamu, tinggalkan kamu berbulan-bulan. Oh, dia telah berpoligami rupanya, sebab tu dia tak berlaku adil pada kau isteri kedua dia. Dia akan bagi simpati, dia akan tabur simpati. Last kali dia jadi apa? Dia jadi close friend. Dalam Islam tak ada close friend. Dalam Islam dipanggil apa? Best friend. Kita boleh jadi best tapi not too close. Ni yang bahaya ni. Peluk, sayang, lepas tu dah mula usap, dan akhirnya dia tahu oh sebenarnya dia perlukan perhatian. Akhirnya dia bersabar. Sabar. Baik belum tentu benar, tapi benar walaupun kelihatan tidak begitu baik, tapi itulah baik untuk kita yang telah ditetapkan oleh Allah Taala. Wallahu a'lam. Allahu akbar, masya-Allah, tabarakallah. Mudah-mudahan terjawab soalan sahabat kita yang bertanya. Dan berikutnya Ustaz, kalau boleh kita raikan lagi soalan daripada sahabat kita. Baik, banyak soalan pada pagi ni Ustaz. Sebab ialah mendebarkan Ustaz. Bila cerita tentang, sebab saya beberapa orang sahabat dia mesej saya, dia kata, "Eh, betul ke tajuk Tanyalah Ustaz ni?" Saya pun tanya, betul ke tajuk ni? Masya-Allah. Kerana kalau kita para penonton perasan, pada minggu lalu kita bicarakan tentang suami gay Ustaz. Jadi orang kata apa? Ada wujudnya budaya-budaya yang songsang seperti ini yang perlu kita cakna, kita berikan perhatian supaya ianya tidak menjadi satu perkara yang merebak kepada mereka-mereka yang mungkin orang kata apa, dalam istilahnya nerd, tak tahu apa-apa. Jadi kitalah yang menjadi yang kata pencetus kepada perkara-perkara ini supaya memberikan kesedaran kepada masyarakat. Baik Ustaz, Mas Niza di Facebook yang bertanya, siapakah harus dipersalahkan sekiranya isteri yang dikahwini melakukan perbuatan songsang, iaitu kurang didikan agama, atau adakah salah si suami, ibu bapa atau diri sendiri? Dan yang kedua soalannya Ustaz, di manakah sepatutnya sang suami membuat aduan mengenai perbuatan songsang isteri agar dapat menutup keaiban keluarga? Terima kasih Ustaz. Siapa yang harus dipersalahkan? Orang yang buat. Orang yang buat. Sebab tu saya jarang komen dekat mana-mana. Kalau ada artis ke ataupun selebriti ke ataupun orang tertentu buat kesilapan, bila dia tanya, "Ustaz, kenapa tak nak komen Ustaz?" Ada wartawan tanya. Saya kata, orang yang buat tu dia tahu salah. Betul. Kenapa dia buat? So saya tak nak besarkan apa yang dia, kesalahan yang dia buat tu dengan menggembar-gemburkan. Cuma saya pesan, jangan buat. Tu je. Dan mereka tahu benda tu haram, benda tu berdosa. Mereka tahu. Kalau nak tanya sini, siapa yang harus dipersalahkan? Diri sendiri. Mereka yang melakukan hubungan songsang ini, sejenis ni, mereka tahu benda tu salah. Bukan sebab kurangkan didikan agama, tak. Mereka tahu. Mereka tahu. Yang kedua, pada saya minta maaf, sistem pendidikan. Sistem pendidikan kita ni kena adjustment sikit. Dia dah dasar pendidikan negara terbaik, melahirkan manusia seimbang. Tetapi sistem pendidikan nak laksanakan kena ada ketegasan. Nak tegas macam mana? Para guru cakap kasar sikit, kena tindakan. Guru sekarang hari ini sekadar mengajar. Menjalankan tugas hanya mengajar, bukan mendidik. Mendidik ni dia kena betul-betul dalam melahirkan insan yang seimbang. Nak lahirkan ini kena push, kena tekan. So macam itulah nak melahirkan ini dia perlukan penegasan. Tapi kita terah susah saya nak cakap. Saya ada formula untuk pendidikan negara ni, saya ada formula dia. Formula dia kasih. Kasih pertama nak selesaikan masalah ni kerjasama. Kerjasama jabatan, kerjasama dia ada 4K. Pertama keluarga, yang kedua komuniti, yang ketiga kerajaan, dan ketiga ni kementerian sama kementerian. Dia kalau empat-empat ni bekerjasama, insya-Allah pendidikan kita akan berjaya. Masalah Isteri Selera Songsang, lesbian ni berjaya dapat diselesaikan. Kasih, Zai. Itu dia kasih. Yang kedua tu mesti asingkan. Bila ada masalah macam ni, dia asingkan. Dia asing. Di rumah pemulihan-pemulihan pun, kalau ada di penjara-penjara, bila kita tengok mereka ada hubungan sejenis. Hubungan sejenis antara satu sama lain, harus diasingkan. Pengasingan berlaku. Asing. Sebab kita tak nak berlaku liwat, kita tak nak berlaku lesbian dalam penjara. Kena asingkan. Sebab bila diasingkan, mereka ni akan muhasabah diri mereka. Mereka akan menundukkan nafsu mereka. Dan as to super law. Janganlah law kita boleh dicabar. Bila kita ada super law, satu law yang betul-betul tegas, betul-betul ni, mereka akan mendidik ni. Saya tertarik dengan seorang hakim, Kamarul Azmi, tak silap saya, di Kuala Terengganu. Dia menjatuhkan hukuman kepada 2 orang lesbian. 2 orang lesbian yang siap sedia untuk bercumbu dan melakukan hubungan sejenis dalam kereta. Dan apa berlaku? Hakim ni telah menjatuhkan hukuman, dan perkataan hakim ni adalah satu pendidikan yang luar biasa. Dia kata apa? Dia kata, jangan memandang hina pada pesalah 2 orang lesbian ini kerana dijatuhkan hukuman. Kerana mereka yang bersedia untuk menerima hukuman ini tanda mereka telah insaf, dan mereka yang insaf dicintai Allah. Saya dengar perkataan dia, saya tablik. Itu berlaku tahun 2018. Tetapi apa isu dia? Isu dia, kita nak berhadap, nak kata salah tak salah ini. Bayangkan yang dah bersalah tu mengaku salah dan sanggup menerima hukuman. Inilah orang-orang yang sedang berhijrah untuk membetulkan nafsu songsang. Betul, dan kemudiannya bila kita tengok dia sebut suami membuat aduan pada Jabatan Agama. Siapa-siapalah, bapa suami ataupun mak nampak anak lain macam, dan syak mereka tidur satu malam ni, kita boleh buat laporan pada Jabatan Agama. Dan kemudiannya tadi ada satu yang best. Tadi dia kata, adakah ini jihad menentang hawa nafsu ni? Ya, jihad mengawal hawa nafsu, bukan menentang. Mengawal hawa nafsu dia satu jihad yang besar. Tetapi dia tidak melebihi besar jihad fisabilillah. Rendah sikit makam dia. Wallahu a'lam. Masya-Allah, tabarakallah. Baik Ustaz, kita ada sahabat pemanggil di talian yang pertama pada pagi ini. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tanyalah dan Ustaz. Okey, soalan saya nak tahu, apakah tanda dan ciri-ciri isteri selera songsang, dan bagaimana untuk suami mengenali perubahan pada diri isterinya yang bersifat demikian? Itu soalan saya pagi ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama-sama. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Cik Ismail dari Sungai Buloh bertanya tentang, kita mungkin raikan soalan pertama dulu Ustaz, tanda ataupun ciri-ciri. What is the characteristic? Ha, lebih kurang juga lah bahasa orang kampung saya Ustaz. Thank you, Mike. The best thing to know, dia dah tak ada nafsu pada suami. Dia kurang nafsu. Dan dia melayan suami dia sekadar layanan. Dia tidak akan dapat climax. Dia cuma macam tu. Itu tanda pertama. Yang kedua, tapi tak semestinya tanda tu, oh isteri aku lesbian. Tidak. Yang kedua, mereka telah mengabaikan tanggungjawab rumah tangga. Contohnya, mereka lebih banyak, kemudiannya bila menjawab panggilan kawannya itu, kekasih dia tu, dengan mesra dan lama. Saya beritahu kebanyakan mereka berhubung terlalu lama. Mereka banyak menghabiskan hubungan di media sosial ataupun pada panggilan. Dan mereka ni, ya Allah, kita ni dah kiamat lah. Apa yang saya ada satu kes, si suami sampai komplain, kenapa awak post gambar awak dengan kawan awak tu dekat Facebook, kat Instagram? macam orang bercinta. Lain macam. Suami boleh bau. Dan yang ketiga, kena sentiasa berdoa. Suami kena doa, "Ya Allah, aku rasa sesuatu syak pada isteri aku. Tolong kau tunjukkanlah. Kalau dia melakukan kesalahan, kau tunjukkanlah pada aku." Sebab doa ini adalah satu keajaiban pertolongan daripada Allah untuk tengok isteri kita ni siapa. Allah akan gerakkan hati kita dan Allah akan tunjuk. You cannot cover fire with paper. Kamu tak boleh api cover dengan kertas. Dia akan terbakar. Lambat laun terbakar. Walaupun kertas itu tebal. Wallahu a'lam. Insya-Allah tabarakallah. Jadi orang kata apa, sepandai-pandai tupai melompat, Ustaz, akhirnya jatuh tanah juga. Jadi antara perkara yang perlu kita muhasabahkan, dan kepada mereka yang terlibat kita doakan semoga mereka diberikan kekuatan untuk berubah dan juga berhijrah. Fadil Ustaz, kita ingin berjeda sekali lagi. Terus setia menonton Tanyalah Ustaz, biar tahu jangan keliru. Kembali selepas ini. Alhamdulillah, terima kasih dan terima kasih. Kurang lebih sejam kita bersiaran dalam Tanyalah Ustaz, biar tahu jangan keliru. Para penonton, ibu-ibu, ayah-ayah bakal penghuni syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah, kita masih lagi berbicara topik pada pagi ini, Munakahat Isteri Selera Songsang. Saudara-saudara penonton, kita masih lagi bersama Fadil, bintang ilmuwan kita, Ustaz Muhammad Hanafiah Abdul Malik. Dan Fadil Ustaz, kita mengucapkan jutaan terima kasih kepada sahabat kita, para penonton yang sudi hubungi kita, menghantarkan soalan dan juga kemusykilan yang menonton kita menerusi FB Live. Jangan lupa untuk tekan butang kongsi, sebar luaskan. Mudah-mudahan bermanfaat. Baik Ustaz, ya. Saya nak bersama seketika. Kita ingin bersama seketika dengan salah seorang daripada tetamu kita yang ingin berkongsi sedikit pengalaman lah, Ustaz. Dan mungkin saya kira Ustaz mengenali beliau mungkin berdasarkan program-program yang pernah dianjurkan, iaitu Cik Irin Rasidi yang pernah terjebak dengan selera songsang ni, Ustaz, sebagai pengalaman yang mungkin boleh beliau ceritakan. Hello, Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Dr. Yanas. Ya, apa khabar Cik Irin? Alhamdulillah, baik. InsyaAllah, tabarakallah. Semoga senantiasa sihat walafiat, insyaAllah. Ya, terima kasih. Ya, Assalamualaikum Ustaz Nafi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Keep it up, insya-Allah tabarakallah. Istiqamah. Baik Cik Irin, mungkin sedikit pengalaman perkongsian dengan sahabat Tanyalah Ustaz kita, bagaimana boleh terjebak, pengalaman lalu terjebak dengan hubungan sejenis ni Cik Irin, mungkin sedikit. Terima kasih Dayanas. Ya. Bila tanya pasal terjebak ni, sebenarnya dia naluri tu dia ada daripada zaman-zaman sekolah lagi lah. Sebab bila tengok masa saya suka tengok pada struktur wanita, perempuan yang high cheekbone. Saya suka tengok perempuan memang dari kecil lagi kan. Yeah. So macam tapi tahan lagi lah perasaan tu sampai saya sekolah pada sekolah perempuan. Sampai saya masuk college tu saya dah mula start ada girlfriend masa tu. So lepas tu stop sekejap sebab kita tahu benda tu salah. Adakah ahli keluarga menyedari akan tindakan ini? Saya masa tu saya berkongsi dengan adik saya. Saya terpaksa meluahkan rasa tu sebab dia membeban jiwa saya sebenarnya. Sebab kita tahu kita ni tak ada, kurang bernafsu dengan lelaki. Tengok lelaki pun macam tak ada perasaan. So bila until I met a girl, saya jumpa seorang perempuan ni, and then rasa tu dah mula bercelaru. Dan saya berkongsi dengan adik saya lah. Lepas saya berhijrah tu, ayah saya yang saya memberitahu pada ayah saya siapa saya. And ayah saya banyak support saya sampai sekarang lah. Dia yang bagi tahu kat saya Allah tu tidak melihat siapa kita dahulu, Allah melihat siapa kita di pengakhiran. So keep running, don't stop. Dia cakap macam tu. Baik. Sampailah sekarang. Baik Cik Irin, pengalaman peribadilah Cik Irin. Adakah Cik Irin percaya bahawa perkara ini boleh dielakkan dengan cara kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebagai satu kekuatan keimanan kita kepada Allah, boleh mengelakkan kita daripada terlibat dengan perkara ini sebagai pengalaman lalu, Cik Rin? Ya, betul. Kalau tanya sekarang, saya memang amat percaya kepada benda itu, iaitu kalau tanya saya yang dulu, saya tak percaya. Saya tak percaya sebab saya pernah tidak meninggalkan agama saya sebab saya rasa agama itu menyesatkan saya. Saya tidak percaya ulama-ulama ketika itu, sebab saya pernah di-downkan oleh orang yang beragama. Tapi pada kalau tanya saya ketika ini, saya percaya, because root of problem sebenarnya dahlah kata dah dalam agama, iaitu sami'na wa ata'na, iaitu aku dengar, aku patuh. Sebab bila kita buat apa yang tertulis di dalam Al-Quran itu, kita dengar, kita jangan langgar, kita ikut saja tanpa bertanya, buat saja, insya-Allah kita tak ada masalah. Tapi naluri sebagai manusia ni, kita suka melawan. Ya. Jadi bila kita mula berlawan, itu yang menjadi konflik secara hidup sebenarnya. So kita nak kena dig balik, kita kena reverse balik kat mana, kena cari balik punca. Macam saya sendiri, saya mengaku balik kepada agama, balik jumpa Tuhan saya, kita berjumpa pada Allah Ta'ala, bertanya pada Allah macam mana ni, macam mana jumpa, berjumpa dengan agamawan semua, asatizah semua tu, baru jalan tu saya akui. Bila kita ikut apa yang tertulis, insya-Allah tenang. Baik, Cik Irin. Soalan yang mungkin orang kata apa, sebagai inspirasi juga kepada mungkin ada yang menonton kita pada pagi ni yang terlibat, yang sedang terlibat ataupun yang pernah terlibat, yang ingin berhijrah. Mungkin bagaimana cetusan untuk berubah itu? Titik perubahan itu berlaku bagaimana, dan setelah berubah bagaimana pula dengan penerimaan orang sekeliling, Cik Irin? Ini soalan air mata sebenarnya. Ya. Tak apa, kita faham keadaan Cik Irin, insya-Allah. Okey, apa ni, saya berubah sebab saya takut mati. Allahu akbar, insya-Allah. Saya takut mati sebab saya sendiri pernah mengalami kematian itu. Allah pernah sebab saya terlalu, Ustaz Hanafi tahu saya macam mana degilnya saya tak ada perasaan pun kasih daripada mak saya. Allah. Saya pun degil, dan saya memang tak percaya. Macam saya kata tadi, saya pernah meninggalkan agama saya sebab saya past time saya yang a bit tough. Tapi bila Allah cuba mengajar saya dengan menarik nyawa saya, so saya ketika itu Allah tarik nyawa saya, dan saya amat takut. Saya minta Allah pulangkan balik nyawa saya, dan saya berjanji yang saya akan kembali akur, kembali patuh kepada mak ibu bapa saya kembali pada agama saya. Dan sakitnya memang sakit sebab saya berjanji, ya Allah, ya Tuhanku, pulangkanlah aku tak bersedia lagi untuk masa, sebab banyak sangat dosa-dosa aku ni, ya Allah. Aku janji, saya janji saya akan kembali pada ibu saya, kembali pada ayah saya, kembali untuk beriman. Dan alhamdulillah, bila Allah pulangkan itu, sebenarnya mak rasa mati itu amat takut sekali. So saya bila tanya apa yang penting, yang antara penyebab kenapa saya beristiqamah itu sebab saya takut yang mati itu sebenarnya ada second life. Ada second life lagi sebenarnya. Yeah. Bukan setakat di dunia ni saja, habis mati tu mati. Lepas tu tak ada. Sebenarnya saya takut bila apa lagi, the next life after that. Sebab dalam Al-Quran ada sebut there is a next life, iaitu hukuman yang daripada Allah itu sama ada di tangan kiri atau tangan kanan, bagaimana nak melalui titian sirat itu, bagaimana nak menghadapi syurga neraka itu. Kalau ke syurga itu, alhamdulillah. Kalau ke neraka, Allahu akbar, masya-Allah. Itu yang amat menakutkan saya sebenarnya, sebab saya bila fikir balik, kalau saya mati, buka mati tiba-tiba berada di alam lain, tiba-tiba saya terpaksa menghadap himpitan daripada kubur itu, menghadap ular-ular itu, pukulan-pukulan itu adakah saya mampu. Hanya bagaimana nak menyepuhi lagi kalau kena diazab itu bagaimana. Itu yang saya amat takut sampai yang membuatkan saya cuba beristiqamah sampai hari ini. Baik, Irin, insyaAllah. Baik, mungkin sebagai soalan terakhir, penerimaan masyarakat setelah berubah dan pendapat Cik Irin tentang golongan isteri tetapi masih terlibat dengan gejala songsang lesbian ini, Cik Irin, sebagai nasihat terakhir, insyaAllah. Kalau tanya saya penerimaan masyarakat sebenarnya bila dalam keadaan saya dulu, bila saya berubah, golongan sebenarnya golongan straight ni memang tidak mempercayai saya. Dia tidak percaya. Dia macam tengoklah berapa lama dia boleh buat semua. Itu macam meremehkan kita. Meremehkan. This guys dulu saya memang hidup saya begitu, and orang-orang lelaki ni dia cuba nak sentuh, cuba tidak menghormati kita. Tapi bila saya pergi kepada golongan agamawan, saya cuba saya open up myself untuk meminta bantuan. Macam mana saya minta, saya dipertemukan dengan Alhamdulillah Ustaz Hanafi, orang yang pertama masa ketika tu kan. And then Ustaz-Ustaz lain, Ustaz-Ustaz lain, Alhamdulillah bila kita open up, kita minta bantuan, kita tidak duduk dalam closet, kita tidak mendiamkan diri, diorang bersedia untuk membantu. And then Alhamdulillah kawan-kawan yang sudah berubah pun, kawan-kawan yang tengah mencari jalan pun, diorang macam slowly diorang ikut. Sebab dia kata kalau mak setan yang boleh berubah, insyaAllah diorang pun boleh. Baik. Sebab itu saya banyak mendekatkan diri pada golongan-golongan agamawan, sahabat-sahabat yang memang saya tahu soleh dan solehalah. InsyaAllah. Golongan isteri ni sebenarnya benda ni dah lama wujud dari Anas sebenarnya. And mostly kebanyakannya mereka ni, pertama saya nak nasihat kalau adik-adik kan, kalau yang kat luar sana, kalau berkahwin itu semata-mata kerana nak lari daripada dunia songsang, itu salah. Tak boleh. Banyaknya akan kecewa balik lepas tu. Baik. Sebab kebanyakan golongan suami yang kita bila bertemu dengan lelaki yang salah, kebanyakannya diorang akan kembali balik ke dunia songsang itu. InsyaAllah. Ada yang ada yang jadi begitu sebab tu lah satu suami. Kebanyakan suami dia taking for granted, and then kebanyakan saya pernah bertemu dengan wanita yang berumur dah 60 lebih tapi jadi songsang sebabnya suatu kegagalan suami untuk memahami isteri. Dan digoda pula oleh pengkit. So pengkit ni punya rayuan dia tu lagi dahsyat oleh lelaki. Sebab suami kadang-kadang tak faham naluri lelaki perempuan. Bukan kita faham sebab orang kata lelaki dan perempuan kan berbau yang berbeza, dan bila lebih cinta kita sama jenis tu lebih mudah. Baik, Cik Irin, insyaAllah. Terima kasih banyak Cik Irin atas sedikit respon perkongsian pengalaman. Kami di Tanyalah Ustaz sebenarnya mengucapkan jutaan terima kasih dan juga tahniah kepada Cik Irin atas istiqamahnya dan perubahan yang dilakukan. Kita mengharapkan dengan berbekalkan sedikit pengalaman, boleh Fadil Ustaz membantu sahabat-sahabat dan juga saudara kita yang mungkin masih lagi terjebak dengan budaya ini. Cik Irin, kami doakan yang terbaik. Mudah-mudahan Allah SWT berkati, insyaAllah. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Fadil Ustaz, Masya Allah, sedikit curahan rasa, perkongsian pengalaman daripada sahabat kita, Cik Irin, atas pengalaman hitam yang lalu keluar daripada kepompong kemaksiatan dan juga selera songsang itu, dan akhirnya berbekalkan sedikit semangat perjuangan. Dan hari ini kita melihat siapakah dia, dan Alhamdulillah banyak lagi Ustaz akan kita kongsikan. Mungkin sedikit respon daripada Ustaz selepas ini, kerana kita akan tamat di TV3, sambung lanjutan 30 minit siaran tambahan di TV9. Terus dia menonton Tanyalah Ustaz, biar tahu jangan keliru. Alhamdulillah, kembali dalam Tanyalah Ustaz, biar tahu jangan keliru. Para penonton, ibu-ibu, ayah-ayah bakal penghuni syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Amin, insya-Allah, mudah-mudahan. Alhamdulillah, kita masih lagi di pagi Jumaat yang penuh dengan keberkatan dan kemuliaan ini, kita membicarakan satu topik yang cukup penting, iaitu Munakahat, Isteri Selera Songsang. Dan kita masih lagi bersama bintang ilmuwan Al-Fadhil Ustaz Muhammad Hanafiah Abdul Malik. Dan Fadhil Ustaz, kita masih lagi mengalung-alungkan kepada para penonton yang ingin mengajukan soalan dan juga kemusykilan yang berkaitan topik kita pada pagi ini. Anda boleh hubungi kami menerusi talian bebas tol 1-800-88-1677 atau paling mudah, tinggalkan soalan anda menerusi ruangan komen di Facebook Tanyalah Ustaz TV3. Dan Fadhil Ustaz, sebentar tadi kita telah pun sedikit mendengar pengalaman silam, iaitu daripada saudara kita Rin yang berkongsi pengalaman hitam beliau pernah terjebak dengan, sekiranya Ustaz pernah program bersama dengan beliau, bagaimana beliau tindakannya, tindak tanduknya. Mungkin Ustaz mengenali beliau dengan lebih dekat. Sedikit respon Ustaz lah, senang cerita. Alhamdulillah, masa mula-mula kita program Mukhayyam memang banyak cabaran. Yeah. Kita bertemu dengan golongan maknyah ataupun transgender. Mereka ni memang menolak agama. Bukan menolak agama, menolak pendekatan JAKIM dan Jabatan Agama. Mereka tak suka, mereka takut stigma, mereka takut kena gunting rambut, kena pukul apa semua. Tetapi Rin ni, dia salah satu peserta yang paling degil lah, antara yang terdegil. Dia ekstrim, dia tolak apa saja yang Ustaz-Ustaz sampaikan ni. So pendekatan saya ada suruh dia tulis satu kisah, tulis satu surat permohonan maaf pada ibu ataupun terima kasih pada ibu. Dia tak nak tulis, dia benci Allah. So, dan dia banyak benda tindak tanduk dia. Tadi anda start tanya satu soalan, berapa ramai girlfriend dia? Allah dia. Sebab saiz dia, badan dia dan kewibawaan dia, karisma dia sebagai wanita yang memegang karakter lelaki tu kuat. Kalau orang tengok, dia macam lelaki-lelaki. Tapi naluri tu dah ada daripada kecil. Allah uji dia daripada kecil, dia ada naluri untuk suka pada perempuan, tertarik pada perempuan. Dan alhamdulillah, sebab tu saya pesan pada mak dan ayah, jangan berhenti doa. Kadang-kadang anak tak berubah masa kita hidup, tapi disebabkan berkat doa, tak putus asa, istiqamah mak ayah berdoa memohon pertolongan Allah, kadang-kadang bila mak dan ayah meninggal dunia, anak boleh berubah. Allahu Akbar. Mak ayah Allah ada. Dan mereka yang ingin berhijrah seperti Rin, antara peserta yang kita boleh beritahu istiqamah dalam hijrah dia, kena banyak berdoa. Ya Allah, I need your help. Show me the right way. Ya Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkan kami jalan yang lurus. Jalan Allah bagi nikmat. Jalan orang-orang yang Allah kurniakan nikmat. Nikmat tu iman dan kebenaran Islam. Wallahu a'lam. Allahu akbar, insya-Allah, tabarakallah. Jadi mudah-mudahan mungkin ada sahabat kita yang menonton yang mungkin telah terjebak, yang sedang terjebak ataupun yang ingin ingin mencuba, kita nasihatkan Ustaz. Satu lagi, Ustaz. Mungkin Rin ada NGO dia. Baik. Dan ramai NGO sekarang ni, tuan-tuan boleh masuk ke JAKIM. Dalam website tu, dan situ banyak NGO yang asalnya daripada peserta Mukhayyam, sekarang ni membuat NGO dan membimbing rakan-rakan yang senasib dengan mereka untuk kembali ke pakar jalan. Ramai. Dan alhamdulillah kejayaan JAKIM dan juga kejayaan Jabatan Agama Islam ni ramai. Saya rasa lebih dari 3,000 lebih yang telah berjaya dibimbing balik pada fikrah. Dan tindakan kita ni tidak disenangi oleh pihak tertentu. Allah. Kita doakan, kita bukan nak mengajar, kita sekadar untuk mengajar Ustaz. Itu tagline kita, masya-Allah. Kita bukan mengajar, tapi untuk mengajar. Dan kita ajak mereka kepada kebenaran. Dan ketika mereka mengajak kepada kegelapan, Allah akan mengeluarkan kita dari kegelapan kepada cahaya. Betul, Ustaz. Sebab tu kami mengajak tuan-tuan, kami tak ganggu tuan-tuan mengajak mereka, tapi kita nak ajak mereka kembali kepada kami, kepada Islam. Itu jangan dilarang. Allahu akbar, doa dan terus doa kepada Ustaz. Baik, berikutnya Ustaz, kita ingin raikan soalan yang berikutnya di Facebook. Nur Hayati Ismail bertanya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Soalan dia level tinggi sikit Ustaz. Apakah hukumnya sekiranya ketika bersama suami, si isteri berimajinasi keadaan ketika dia bersama dengan pasangan sejenisnya Ustaz? Mohon pencerahan. Terima kasih. Allahu akbar Ustaz. Nur Hayati Ismail, terima kasih atas soalan ni. Ustaz jawab, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pertama, soalan ini jawapan dia berdosa kerana berimajinasi selain daripada suami, hukumnya berdosa. suami beriminasi ketika bersama dengan isteri dengan orang lain pun berdosa. So sebenarnya persetubuhan ini membuahkan pahala dan ganjaran yang besar di sisi Allah. Tetapi bila kita berimajinasi dengan orang lain ataupun si isteri berimajinasi dengan pasangan songsangnya, ketika itu dah jawapan dia tetap berdosa. Wallahu alam. Mereka kena bertaubat dengan segera. Allahu akbar. Masya-Allah, tabarakallah. Semoga diberikan kekuatan kepada yang terlibat. Baik, Ruby Abu Bakar Ruby berikutnya Ustaz di Facebook. Apakah dibolehkan jika seorang suami menceraikan isterinya setelah si suami menghidu perbuatan isterinya yang berselera songsang, dan bolehkah merujuk kembali setelah isterinya itu kembali bertaubat dan kembali ke pangkal jalan? Mohon ulasan daripada Fadil Ustaz. Ruby Abu Bakar Ruby, jawapan dia alhamdulillah, masya-Allah, soalan ni bagus. Kadang-kadang jawapan ni saya nak ulas sikit. Menceraikan itu mudah. Ya. Yeah. Sebab kita tengok isteri kita salah, kita ceraikan. Tetapi dalam masa yang sama, adakah kita kaji kesalahan kita? Kenapa isteri kita jadi begitu? Ini perlu. Dan sebelum kita menceraikan tu, di Malaysia kita ada majlis suluk. Si pasangan pergi jumpa jabatan agama dan diberi kaunseling. Mudah-mudahan itu tindakan yang pertama yang mungkin boleh memulihkan keadaan. Namun, bolehkah kita rujuk balik selepas bercerai? Jawapan itu ada tindakan yang baik. Kalau isteri telah kembali ke pangkal jalan, telah balik kepada fitrah asal Islamiahnya, insya-Allah kita bimbinglah dia ambil. Kadang-kadang perkahwinan bukan sekadar untuk hubungan intim, tapi perkahwinan adalah untuk menolong, betul, untuk membantu, untuk menyelamatkan. Dan kita takut kalau kita tidak rujuk balik, kan, dia akan memberontak dan akhirnya menyebabkan dia jauh daripada agama. Ini kaedah kita. Jawapan dia boleh menceraikan, tetapi dengan beberapa langkah, pergi ke jabatan agama, kat situ ada majlis solok dan kat situ akan dikaunseling oleh pegawai agama dan kemudian dia tengoklah tindakan seterusnya. Wallahu a'lam. Allahu akbar. Dan Ustaz, bila sebut para penonton stigma negatif terhadap golongan yang melakukan amalan songsang ini dengan persepsi yang mengatakan orang ni dah tak boleh pakai, sukar untuk berubah, dan mungkin ini menjadi faktor sebagai pengalaman peribadi Ustaz bersama dengan mereka. Adakah ini menjadi faktor penyumbang juga kepada sukarnya mereka untuk move on ataupun berhijrah, berubah ni Ustaz? Stigma negatif yang diwujudkan ni Ustaz. Dia stigma negatif yang orang kita kata macam Rin cakap ni, kamu ni tak boleh berubah, kamu ni tak boleh. Benda ni telah diceritakan oleh Nabi berkali-kali. Kisahnya bagaimana Nabi Muhammad SAW diceritakan oleh Saidina Umar. Aku tak pernah dengar Nabi cerita benda ni berkali-kali melainkan kisah ini. Dan apa berlaku? Rasulullah SAW bercerita tentang ada seorang pembunuh yang telah membunuh ramai orang dan bertemu dengan Rahib. Dan Rahib itu kata, Allah tidak akan mengampunkan dosamu. Dan akhirnya dibunuh Rahib tersebut. Dan akhirnya bertemu dengan seorang ulama. Ulama dia beritahu, boleh, Allah akan ampunkan dosa kamu. Tapi dengan syarat, kamu berhijrah ke satu tempat. Dan perjalanan tersebut, dia mati dan Allah telah memilih dia menjadi ahli syurga. So ini secara ringkas. Dan yang paling penting tuan-tuan, stigma ini, don't judge people lah. Itu dia. Jangan judge. Kadang-kadang kita jangan, macam saya latih diri saya, jangan kutuk orang, jangan hina orang. Takut yang kita kutuk tu, yang kita hina tu, seseorang yang dicintai Allah. Allahu akbar. Jahanam kita, binasa kita kalau orang yang kita kutuk dan cela itu dicintai Allah. Hancur kita. Betul. Tapi dalam masa yang sama, bagi mereka ini, mereka yang sedang bergelumang dengan dosa ni, kita jangan judgemental pada mereka. Kita doakan mereka. Yang patut dibenci perbuatan maksiat mereka, bukan mereka yang melakukan maksiat. Kerana mereka yang melakukan maksiat ni, kita perlu doa dan itu adalah selemah-lemah usaha kita. Wallahu a'lam. Allahu akbar. Masya-Allah, tabarakallah. Doa dan terus doa, kerana doa silahul mukmin. Doa ni adalah senjata bagi orang mukmin. Baik Fadil Ustaz, kita ada soalan lagi ingin kita raikan. Intan Zurina Abdul Razak bertanya, baik, Kadangkala ada ibu bapa yang mengetahui anak perempuan mereka bernafsu songsang tetapi memilih jalan mudah, yang ini menikahkan atau mengahwinkan anak mereka dengan harapan si suami dapat membentuk anak mereka itu. Adakah wajar tindakan rahsia mereka ini, Ustaz? Terima kasih. Waalaikumsalam. Intan Zurina, barakallahu fiik, jazakallahu khairan katsira. Apapun jawapan dia, that is a good try. Itu adalah percubaan yang baik. Ibu dan ayah, dia nak buat satu tindakan, mengawinkan anak dara yang berselera songsang ataupun lesbian ni dengan suami, dengan harap suami boleh mengubah dia. That is good try. Itu adalah percubaan yang baik. Tak salah mencuba daripada tidak mencuba langsung. Tapi isu dia satu perkara yang patut kita kena tahu. Walaupun dah macam tu, kita kena follow up. Layan suami baik-baik. Kita kena bagi pendidikan. Pendidikan agama, pendidikan. Inilah sebenarnya dalam Islam. InsyaAllah, benda ni good try. Tapi dalam masa yang sama, kalau anak itulah, katalah anak perempuan itu, selepas berkahwin, mereka berlaku penggolakan. Ketika itu kita semak balik tindakan kita. Wallahualam. Allahu Akbar. Yang penting bincang dulu dengan bakal menantu, Ustaz. Selotok Ustaz, kalau tidak menganiaya kepada bakal menantu kita. Masya-Allah, tabarakallah. Dan yang terlebih penting Ustaz sebut tadi, doa dan terus doa Ustaz. Masya-Allah, itulah selemah-lemah iman. Wali Ustaz dan juga sidang penonton, banyak lagi akan kita bicarakan. Kita akan berjeda seketika, terus setia menonton Tanyalah Ustaz, biar tahu jangan keliru. Alhamdulillah, sehingga ke hujung rancangan masih lagi terus setia bersama dengan Tanyalah Ustaz, biar tahu jangan keliru. Para penonton, ibu-ibu, ayah-ayah, bakal penghuni syurga Allah Subhanahu wa taala. Amin, insya-Allah. Saya mendoakan di mana jua anda semua, kita semua berada, mudah-mudahan senantiasa kita dirahmati dan berada dalam keadaan sihat walafiat. Amin, insya-Allah. Hari Jumaat, penghulu segala hari, terus kita berselawat ke atas junjungan mulia baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Baik, afadhil Ustaz, kita masih lagi berbicara tentang munakahat, isteri selera songsang. Baik, afadhil Ustaz Hanafiah, kita ada soalan lagi Ustaz daripada sahabat Facebook kita yang bertanya, Masrifah Nur Jamain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Adakah seorang isteri yang mempunyai tabiat seks di luar tabi'i dan melanggar hukum Allah, dosanya akan tertanggung ke atas suami sekiranya suami tidak mendidik serta melayan isteri dengan cara yang baik mengikut sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Afadhil Ustaz. Alhamdulillah, soalan yang baik. Adakah suami akan tanggung dosa isteri? Jawapan dia tidak. Tapi suami berdosa kerana tidak mendidik dan melayan isteri secara mengikut sunnah Rasulullah SAW. Dosa individu tanggung. Tetapi dosa individu bagi suami tidak mendidik isteri dan tidak melayan isteri sebagai suami, sebagai isteri mengikut sunnah Rasulullah SAW. Itu dia. Saya nak beritahu satu perkara yang jelas, bahawa isteri selera songsang adalah apabila nalurinya tidak dipenuhi ataupun mereka tidak merasai kemuncak, dan bila mereka yang tidak merasai, nalurinya tidak dipenuhkan, nafsunya tidak dapat diselesaikan, tidak berjaya ditundukkan oleh suami, dia ada penderitaan. Penderitaan yang dialami ini, dia perlukan penyelesaian. Dan mungkin penyelesaian dia didatangi oleh golongan-golongan yang suka melakukan hubungan sejenis. Dia tahu cara nak perangkap. Orang panggil lagi ni ayat. Dia tahu ayat, tackle isteri kita, bagi keperluan apa semua, dan kemudian dia dah masuk perangkap. Seperti yang Ustaz katakan tadi, termakan budi, tergadai budi. Dan Masya Allah, kita doakan supaya isteri-isteri yang menonton rancangan Tanyalah Ustaz, dan suami dan semua kita ni selamat daripada wabak LGBT. Wallahu Akbar. Amin, insyaAllah, mudah-mudahan. Baik, Fadil Ustaz, bila kita cerita tajuk yang sebegini, mungkin ada stigma yang mengatakan bahawa kenapa kita bincangkan. Jadi kita kempen lah supaya sahabat yang mungkin baru menonton kita kena tonton dari awal Ustaz. Barulah kita dapat dia punya hala tuju topik ni. Kenapa kita bicarakan topik munakahat, isteri selera songsang? Kerana gejala ini, kemungkaran ini, kesungsangan yang dilakukan ini kita lihat semakin membimbangkan, Ustaz. Jadi perlu kita cegah, ibarat kata pepatah, melentur buluh biarlah dari rebungnya. Kalau tak dipecahkan ruyung, manakan dapat sagunya. Fadil Ustaz, kita ada soalan yang berikutnya. Sahabat Facebook kita juga, Jura Azlin Sufian bertanya, apakah pendekatan yang perlu dilakukan untuk membantu dan membawa golongan ini kembali ke pangkal jalan dan tidak membiarkan mereka terus bergelumang dengan dosa, kerana ada dalam kalangan mereka mungkin terdiri daripada kalangan saudara mara dan sahabat handai kita? Mohon pencerahan dan nasihat daripada Al-Fadhil Ustaz. Masya-Allah tabarakallah. Masya-Allah tabarakallah. Dia bila kita nak bantu ni, yang pertama biar kita mendidik, bukan menghardik. Biar kita membentuk, jangan mengutuk. Biar kita membina, jangan menghina. Kerana kalau salah teknik, mereka ni golongan yang sensitif. Mereka tahu yang kita ni benci kan mereka. Ada, Ustaz nak ringkaskan, Ustaz tahu apa yang Ustaz cakap ni akan dibenci oleh golongan mereka. Tapi wallahi, sebutir perasaan benci pun tak ada pada golongan LGBT ni. Wallahi tak ada. Tak ada perasaan benci. Kecamlah, hinalah, Ustaz tetap sayangkan mereka. Dan Ustaz akan tetap doakan kepada golongan LGBT ini, Allah permudahkan jalan untuk mereka berhijrah dan dikurniakan sahabat-sahabat yang boleh membimbing ikhlas untuk kembali pada agama. Dan Ustaz doakan ini penting. Dan yang keduanya, bila kita kata bagaimana nak bantu mereka, pertama bantulah dengan doa. Yang kedua, more connection to less correction. Banyakkan hubungan untuk memudahkan pembentulan. Yang nombor tiga, istiqamah dalam membantu ni. Bantu jangan sekerat jalan, bantu. Dan kalau kita nak bantu, kita kena beritahu isteri kita ataupun siapa pun yang ada dekat yang kita, bahawa ini satu perjuangan untuk mengembalikan seorang kepada fitrah Islam. Yang seterusnya, Ustaz tertarik dengan hujah yang disampaikan oleh Imam Hassan Al-Bandar ketika dan saat ini, mengislamkan orang Islam itu terlebih dahulu lebih penting daripada mengislamkan orang yang belum Islam. Allahu Akbar. Kerana apa perkataan ini? Hari ini orang Islam tak pandang kita punya ketayap, serban tebal mana, mengaji Quran banyak mana, tapi dia tengok orang Islam itu sendiri. Dia tengok akhlak kita sendiri. Bila akhlak kita tak betul, orang Islam pun ada lesbian. Orang Islam pun keluar dekat Facebook jadi pejuang-pejuang LGBT. Orang Islam sendiri sokong, orang yang berjubah sendiri sokong. So dia akan confused. Tetapi orang Islam yang tegas. Ini Islam. Islam melarang. Tapi aku melakukannya, ini adalah dosa aku. Dan aku minta tolong pada Allah, tolong ampunkan dosa aku. Kita tegas. Sebab tu Ustaz tidak pernah membenci golongan LGBT, tapi yang kita takut dan kuatiri dan kita kekang habis-habisan, iaitu gerakan LGBT ni bahaya. Mereka telah bersatu padu menyampaikan suara apa semua dan menekan negara yang lemah untuk menerima dia orang. Banyak benda ni. Ya Allah. Ustaz baru ni ke nama tempat tu Selandano, iaitu di area utara England, dan ketika itu ada perkemahan tahunan untuk golongan LGBT. Ustaz doa pada mereka, walaupun mereka belum Islam. Saya kata, ya Allah, bagilah mereka hidayah agar mereka faham Islam, walaupun mereka bukan Melayu, walaupun mereka ni orang England, tapi Ustaz doa agar mereka faham satu hari nanti. Dan satu fakta yang menarik, di Holland, golongan-golongan ini apabila telah meningkat dewasa, mereka ni dan pasangan mereka meninggalkan mereka, mereka bunuh diri. Allah akibat Allah. Terlalu sedih. Suicide, dia orang bunuh diri. So kita doalah sama-sama. Kadar bunuh diri di Malaysia ni kalau boleh jangan berlaku. Terutamanya di kalangan umat Islam. Dan jangan berlaku sebab ada isteri yang seleranya songsang. Wallahu a'lam. Cara nak bantu dia tak ada cara lain, doa, more connection to less correction, dan Ustaz kata tadi, betul, mendidik bukan mengherdik, membentuk bukan mengutuk, membela, bukan menghina. Wallahualam. Allahu Akbar, masya-Allah, tabarakallah. Tu saya lock kata-kata tu Ustaz, insya-Allah nanti saya akan tweet Ustaz. Hashtag Ustaz Hanafiah, hashtag Tanyalah Ustaz, insya-Allah, tabarakallah. Mudah-mudahan membantu sebagai satu azimat perubahan kepada mereka yang terlibat, insya-Allah. Baik, berikutnya Ustaz, mungkin sebagai soalan yang terakhir daripada sahabat Facebook kita yang kita raikan pada pagi ini, Abdul Karim Sufian bertanya, sejauh manakah seriusnya kes-kes isteri yang songsang di negara ini dan apakah cadangan daripada Al-Fadhil Ustaz bagi membendung gejala negatif dan songsang ini? Mohon pencerahan yang berbagai Ustaz. Jazakallah khair. Jawapan dia serius. Ya. Yeah. Tapi belum kritikal. Kebanyakan isteri atau pasangan pada hari ini di kebanyakannya alhamdulillah Allah pelihara rukun rumah tangga bahagia. Tapi isu dia kalau nak bandingkan dengan isteri curang dengan pasangan lelaki lebih ramai. Yeah. Berbanding dengan sejenis. Tetapi isu dia yang kecil ni kita kena bendung awal-awal dan yang besar tu pun kita kena kecilkan. Supaya mereka balik pada fitrah Islam, hidup ini adalah ujian dan ujian yang besar adalah nafsu. Nafsu harus dikawal. Tundukkan nafsu mengikut kaedah Islam. Islam tidak pernah melarang untuk berkahwin, tetapi Islam membenarkan perkahwinan dan apa perlu ditundukkan, apa yang patut ditundukkan situ. Dan satu yang dahsyat pada hari ini yang menyebabkan nafsu tak dapat dibendung dan ditunduk adalah laman web, prono-prono, mesej-mesej lucah dan gaya hidup yang dipaparkan di media sosial yang menyebabkan kita berada dalam keadaan ketakutan pada hari ini. So benda ni harus kita bendung. Wallahu a'lam. Allahu akbar. Dunia tanpa sepadan, tetapi tetap kita hidup ada sepadannya, iaitu dengan batas syariat Islam yang memandu kita ke jalan yang benar Ustaz. Alhamdulillah Ustaz, kita sedar tak sedar kita telah pun sampai ke penghujung rancangan dan sekira tadi juga adalah satu kesimpulan ringkas daripada Fadil Ustaz yang mana Ustaz sebut kita membina bukan menghina Ustaz. Kita membentuk bukan mengutuk. Kita apa satu lagi Ustaz? Kita mendidik bukan mengherdik. Masya-Allah, supaya bertambah cerdik Ustaz. Masya-Allah, tabarakallah. Dan kita minta Ustaz tutup dengan sedikit doa. Mudah-mudahan dengan doa ikhlas kita di pagi Jumaat yang penuh keberkatan ini Ustaz memberikan kekuatan kepada kita insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin ya Allah. Wahai Allah, wahai Tuhan yang menciptakan cinta, wahai Tuhan yang membisikkan rindu, jadikanlah cinta dan rindu kami hanya untuk-Mu ya Allah. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami, dosa ibu ayah kami, adik-beradik kami, pasangan hidup kami, kaum muslimin muslimat maupun yang masih hidup ataupun yang telah mati. Ya Allah, kami sedang berada di akhir zaman ya Allah. Kami lemah ya Allah. Tolong ya Allah, jadikanlah kami, anak-anak kami, keturunan kami, amin, keturunan yang soleh wal musleh, keturunan yang mendirikan salat, keturunan yang tidak akan meninggalkan salat. Tolonglah kami ya Allah. Kami bodoh, kami lemah dalam mendidik anak-anak kami ya Allah. Tolonglah kami ya Allah. Ya Allah, pada pagi ini kami bicara satu perkara yang merupakan wabak di akhir zaman ya Allah, yang pernah dilakukan oleh kaum Nabi Lut ya Allah. Kami takut dan kami lemah ya Allah. Bantulah kami ya Allah. Bantulah mereka ya Allah dengan Kau memberi hidayah dan istiqamah. Bantulah kami dalam kami dapat menyampaikan dakwah pada mereka agar mereka kembali kepada fitrah Islamiah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Amin. Hanya Kau Tuhan kami sembah dan hanya kepada Dikau kami mohon pertolongan. Amin Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azab. Amin Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Amin ya rabb. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, jazakallah khair diucapkan kepada Fadil Ustaz Hanafiah Abdul Malik atas kesediaan Fadil Ustaz berkongsi dalam Tanyalah Ustaz. Dan esok Fadil Ustaz dan juga para penonton, sebagaimana biasa Tanyalah Ustaz akan kembali bersiaran bersama moderator Da'i Fahmi dan juga panel Profesor Madya Datuk Dr. Muhammad Farid Ravi Abdullah untuk tafsir dan tarannum serta tadabbur surah Sad ayat 31 hingga ayat yang ke-33. Saudara sedang penonton, kita doakan mudah-mudahan Fadil Ustaz diberikan kesihatan yang baik, dikurniakan afiat, keselamatan, kesejahteraan dunia dan juga akhirat. Dan saudara, jangan mencari yang sempurna. Sempurnakalah apa yang ada, kerana tidak ada yang sempurna melainkan Allah Subhanahu wa taala. Ayuh kita tangguhkan majlis kita, Tanyalah Ustaz kita dengan kafaratul majlis dan suratul As. Subhanakallahumma wabihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz.